Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Ifdal Fikri bin Zainuddin. Saya bekerja di Al Madinah International University di Seksyen 9 Shah Alam Selangor. Di Al Madinah International University terdapat pelbagai kecanggihan teknologi yang terkini, di mana kecanggihan teknologi ini dapat membantu dalam sistem pembelajaran untuk pelajar-pelajar yang belajar di sini, dan juga dapat membantu dalam sistem pengurusan pentadbiran pejabat di Al Madinah International University.